Sebab itulah dalam aku janji kita, saya nak maklumkan bahawa Kerajaan Barisan Nasional membuat aku janji kepada rakyat bahawa dalam tempoh 5 tahun ini kita berjanji untuk membina 1 juta rumah mampu milik. Inilah makna rakyat didahului. Saudara-saudari sekalian, muka pertama ataupun tajuk pertama dalam manifesto ini apa? Menangani kuasa hidup